Najib patut diberi DNA selepas 9 bulan peguam negara masih belum buat keputusan representasi. Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah memohon Hakim Mahkamah Tinggi menggunakan budi bicara dengan melepas tanpa membebaskan DNA Datuk Seri Najib Razak daripada 3 tuduhan pengubahan wang haram berjumlah RM27 juta. Muhammad Syafi membuat permohonan itu pada pengurusan kes berkenaan di hadapan Hakim K. Muniandi di sini berikutan peguam negara belum membuat keputusan terhadap representasi dihantar Najib pada Ogos lalu. Beliau berkata pihak pembelaan masih menunggu keputusan representasi dikemukakan pihaknya pada 1 Ogos 2023. Sudah 9 bulan tetapi representasi masih belum ada keputusan. Ini tidak adil kepada anak guam saya, katanya.